그땐 모르게 선을 넘었어. 나 먼저 임신해 이제 싹 다리야. 사귀는 손을 둘이 잠든 그때 때문에 나 먼저 임신해 이제 싹 다리야. Alhamdulillah ya, syukur feedback yang macam ni lah yang sangat bermakna bagi kita orang kat sini. So mana yang nak cuba ikhtiar Kus Al-Hindi ni, boleh tekan shop now kat bawah, okey? Kus Al-Hindi ni kita ada halal, ada kelulusan mesti dan menggunakan Kus Al-Hindi yang asli dari tanah Arab. So sangat rare dan sangat berkhasiat, insya-Allah.